Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Bersana hai dongo, nangabla obaps bibadi dongo ada. Songsani bima bipaya, isani zaiga yau zokoyu. All the parents sit in the place of God. Amla sukbirjang, reirubjang, denai bima bipalo nga, kendu isani zaiga ko zokoyu. Amla bisapar kumabadi khangnango. Angani sati besar jani sih, tiga besar sah kamanya mau bayar. Tapi semua makasih bima bapa ya, bukan perlu bila disiplin kamu kerana kita kau ni kau anda ya. Kau ni siapa kau bahasa ini berenga, bunga berenga, mana berenga, bima di sini. Tapi ni kerana nasi nasi siapa kau jiwa di hasil ya, bima di sini dekat langgan dek. Angin siapa doktor perangkat yang hendani hai arts perangkat tu jaya. ไทยทางนั้นก็เบียดมือละอาคมเราเบอร์เก็บเนื้อใบอังเดนิทำเสียไปนี่อาลาซีก็สำหรับนั้นในบล็อกที่มาในนี้บอกไว้ชาลานี่ปาร์ตี้อาเดนิทำเอาไว้เก็บเนื้อในนี้ที่บาร์มาลาเจอร์โบรฟ้าจังเลยก็เหมือนไรบ้าง
Bibar malajam Borofa jeng lege menlai bhai. Aru jona pidang kunoi. Au. Nthang mona mojang modang mabani haba phorni jikunja party mane photo shoot phor khlamna ba bidang ko contact khlamna hagan. Au pitani mu anja be pronoi kusumathari men au kusumathari. Itchy. Jumpkina. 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 Jumpk